Salam sejahtera, Arif Aiman dipilih pemain terbaik tahunan pilihan penyokong Socials.com. Pemain kelab bola sepak Johor Darul Ta'zim JDT, Arif Aiman Hanapi telah dipilih sebagai pemain terbaik musim 2023 oleh pemegang fan token dolar JDT di aplikasi Socials.com. Anugerah itu disampaikan oleh pemegang fan token dolar JDT yang bertuah. Arif menjaringkan 24 gol dan membuat 19 bantuan jaringan pada tahun 2023 ketika Harimau Selatan memperoleh rekod double quadruple. Luaskan kuasamu Johor. Sekian info daripada saya, sumber artikel dari Johor Southern Tigers.